Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Kena ngaku semua datang tu dari Allah. Sejak bila pula dia datang dari kita? Orang ada orang dia perangai pun macam kita, dengan air mata dengan darah dia tak dapat. Sampai mati dia pun dia tak dapat. Tapi kita dapat kenapa? Kerana Allah nak bagi sebagai ujian. Kita sama-sama belajar kalau kat sekolah sama. Yang ni post study kita post study. Ni siapa tergolek tidur study. Kita pun sama. Sengka mata. Tapi hasilnya yang ni berjaya lebih, yang ni kuat. Lalu kita tiba-tiba kita kata inilah hasil usaha saya. Tapi orang tu tak usaha ke? Tuan -tuan buka kerja, buka bisnes, niaga, orang datang. Dia pun sama buka macam kita pagi sampai petang tapi orang tak datang. Orang tak datang. Kadang-kadang kita jual benda yang sama. Kata kita pergi kat Jadi macam kebayang-kebayang tu Banyak kedai Kios-kios banyak Kita tengok ada kedai tu ramai orang Kurang-orang Makanan jual sama Lebih kurang Pergi RNA Kedai ni ramai orang pergi Kedai ni kurang Buka waktu sama tutup waktu sama Lauk sama mungkin owner berbeza Lauk sama ni sading tu sading Sama Tapi saya nak kedai ni kedai nombor satu sebab saya biasa dengan dia Kalau saya Pergi ke Kijal ke Mamang Dua jual lemang banyak Lemang dia kalau tuan-tuan makan Sama daripada gerai satu sampai gerai dua puluh Tuan-tuan tu -tuan beli satu-satu Tapi saya beli gerai nombor ni Sebab saya kenal akak ni okay. Kita lebih rasa semua nak, pergi kat dia Padahal di kedai sebelah tu Lemang dia pun sama Harga pun sama rm tiga batang 10 ringgit 3 batang dah naik dah 10 ringgit 3 batang ni dia jual apa nama ni dia punya serunding daging dia sama yang akan buat bukan kita ambil dengan orang sama semua ambil tapi yang ni orang beli apakah kerana usaha dia takkan Allah bagi Allah gakkan hati kita nak berhenti kat dia nak kata muka dia lawa pada orang sebelah tak juga lawa sebelah lagi lawa pun bukan jadi penentu juga nak kata dia lebih muda orang sebelah lagi muda Maksud saya nak tunjuk bagaimana rezeki tu datang Supaya kita jangan kata hati, Sebab kita, sebab saya Ni sejauh-jauh orang datang Berhenti ke yang ni berhenti sini Yang ni berhenti sini, masing-masing ada rezeki Masing-masing Sebab tu orang yang al-batar an umillah Yang sombong dengan nikmat Allah Sebab dia tak nak sandar pada Allah Sebab tu kita tuan-tuan apa pun kita dapat Rezeki pertama kita kata Alhamdulillah Oh yang anak awak berjaya Alhamdulillah Syukur pada Allah Jangan kata saya tengok bapak mana Tengok mak macam mana Tengok macam mana sekolah kita pilih Sekolah hebat Tentu bila kita cerita sekolah hebat Ya secara umum begitu Tapi tidak semestinya Ke Keluar best student atau belakang sekolah dia Sekolah biasa yang mana bila kita tengok best student Best student kat U ni Tengok latar belakang sekolah biasa yang dulu sekolah sama penuh hebat Masuk U Dia turun Orang lain pula naik Yang mungkin bukanlah bersekolah-sekolah yang berprestij Tapi Allah nak beri dia berjaya Kenapa kuning Allah? Kuning Allah pada siapa yang dikehendaki Kadang-kadang kita duduk berlatih ni Orang, orang main sukan Berlatih kat stadion sekian-sekian Tak dapat pengat emas Ni berlatih belakang rumah Pun tumpang negara orang lain Dapat emas Dapat emas Itu tumpang negara orang belakang. Berlatih belakang rumah orang Boleh pingat emas Ni berlatih kat Jerman Berlatih sekian-sekian Tak dapat pingat Belum tanding cedera dah Tentang ini kita kata kunian Allah Kunian Allah Yang kedua kata Nu'man Al-fakhru bi'a'ta'illah Bi'a'ta'illah Dia mula sombong dengan orang Dengan apa yang Allah beri pada dia Tadi dia tak nak ngaku nikmat dia Allah Satu hal perangai kita tetap nak kata tiket plus sebab kita dah terikut cara pendidikan orang kafir orang kafir kata sekitar usaha kita dapat dengan mudah ya kita tak nafikan dari faktor asbab ya tapi bukan hakikat faktor asbab betul lah orang usaha dia dapat man jadda wajad man hasad bersungguh dia dapat yang yang tanam dia tuai dia tanam dia tuai walaupun kita tanam tanah Riza Orang kata bukan tanah awak Betul lah bukan tanah saya Tapi saya tanah Saya lebih berhak ambil Bukan awak Tuan-tuan kat Kawasan perumahan kita tu Ada tanah-tanah Riza Reserve Kita pun tanah kelapa Tanah sikit Bukan tanah kita tu Tanah kerajaan Tapi dek kerana kita tanam Kita berhak ambil Dan kita juga berhak Halang orang yang ambil Sebab saya tanam Manzara hasad Siapa yang tanam Dia yang tuai Dia patut tuai Eh, kaedah mantik atau kaedah itu memang diterima semua. Kan? Di yang nang dia pun to ambil. Walaupun kita berhujan ni bukan tanah awak betul bukan tanah saya tapi saya tanam. Kalau awak nak ambil tanah saya tak marah, awak ambil pokok saya marah. Sebab tanah bukan tanah saya, pokok tu pokok saya. Sebab saya yang tanam. Maka ada yang kedua kata Norman, orang yang berbangga dengan apa yang Allah beri pada dia. Ah ha, tengok saya lebih harta, tengok saya lebih ilmu. Jadi ya, dia ngaku Allah bagi Tapi dia nak bangga dengan orang Pakai ini jugalah perangkat syaitan Kita berjaya menyebut Alhamdulillah Baguslah, tu dapat nikmat Anak-anak kita cemelang, berjaya Tapi kita tak berjaya pula dalam ta'amul kita dengan manusia Mu'amalah Lalu kita mula rasa kita lebih pada dia, baik pada dia Ni kalau kita ahli ibadat, kita kata kita lebih baik pada dia Apa yang Allah beri nikmat ni lebih baik daripada nikmat dia Tentu bukan kalau sekiranya Allah beri kita katakan Saya diberi ilmu ni Saya diberi ilmu ni Sehingga dengannya saya membina kerjaya yang baik Dia pula diberi ilmu ni Dia juga bina kerjaya dia Mungkin kurang sikit Saya tak kata apa yang saya dapat lebih baik pada dia Saya tak kata begitu Kalau saya bidang agama Saya belajar bidang agama Kawan saya ni belajar bidang engineering Contoh Saya tak kata apa yang saya dapat lebih baik pada dia kerana saya tak tahu siapa yang lebih beri manfaat pada orang lain Siapa yang dia menjadi lebih takut pada Allah Memang secara umumnya Betul lah belajar agama bagus lah Tapi apakah ia jadi lebih baik pada dia Belum tentu Tengok macam mana performance kita Kalau orang ni mungkin dengan sebab ilmu tadi Dia berkhidmat pada ramai hamba Allah Maka dia lebih baik Yang ni pula bagus lah di rumah agama Tapi dia tak beri manfaat pada Dia tak beri manfaat dia tidak menjadikan sebab untuk orang kena agama, kena ilmu atau kena Allah Subhanahu Wa Taala. Dia cuma belajar aja. Maka belum tentu dia lebih baik. Sebab so, tu kalau saya pegang jawatan ni, dia pegang jawatan tu. Saya tak akan kata jawatan saya lebih baik daripada jawatan dia. Kerana kita tak tahu siapa yang boleh buat lebih baik. Saya yang mengajar, tuan-tuan yang dengar. Saya tak ada kata saya mengajar lebih baik daripada tuan-tuan yang mendengar. Hanya kerana sebab tuan-tuan tidur dalam kuliah. Yang tak ni Mungkin dia lebih baik pada saya Takwa dia Mungkin kesan dia kiam mulai semalam Dia mengantuk Mungkin Mungkin saya tidak kiam Mungkin saya ok Jadi saya tak tahu nak nilai benda tu Sebab saya di sisi Allah Sebab itu tak pernah Bila awak akan kata Bukan aku orang paling mulia pada kamu Last to be Walaupun aku khalifah Bukan makna aku lebih mulia pada kamu Bukan makna Lihat orang yang faham hakikat Kita tuan-tuan dengan nikmat Allah Ta'ala yang macam mana pun Kita tak berani kata kita lebih mulia pada orang tu Maksudnya dengan nikmat itu Nikmat ni ke nikmat tu yang lebih mulia Saya tak tahu Nikmat menjadi anak atau nikmat menjadi ayah lebih mulia Saya pun tak tahu Ada orang jadi ayah dia lebih baik daripada Dia menjadi anak Ada yang jadi anak dia lebih baik daripada menjadi ayah Dia sedut dia lebih dapat Kebaikan akhirat Suami dengan isteri mana lebih baik mana lebih baik? Oh suami paling baik ustaz sebab syurga buah tapak kaki kita. Si isteri tak lawan kita, kita di syurga. Ya betul. Tapi syurga kita pula kat mana? Kalau kita kata okey syurga isteri dia bawah tapak kaki kami. Contoh. Atau seorang ibu kata ayah anak-anak syurga kamu dia bawah tapak kaki ibu. Betul, tapi syurga ibu pula kat mana? Soalan kita tanya balik. Syurga suami pula kat mana? maka kamu juga kena tahu syurga kamu kat mana yang si anak sudah tahu syurganya kat mana, maka dia berusaha untuk mendapat kebaikan daripada kamu, tapi kamu pula syurga kat mana apa kamu nak buat akhirnya si anak yang mungkin ayah dia sentiasa buli-buli dia dia nguguk syurga bawah tapak kaki aku anak dia masuk syurga, si ibu pun tentu si isteri yang mungkin sentiasa dia uguk syurga bawah tapak kaki aku syurga. si isteri masuk syurga si suami pun tahu kita okay, kita tak tahu siapa mulia dengan nikmat yang kita dapat seorang jadi isteri seorang jadi suami dia tak tahu mana satu baik yang menjadi anak lelaki dan yang anak perempuan kita tak tahu mana satu kita kalau kita kata oh, anak lelaki lebih baik pada anak perempuan belum tentu kerana nabi-nabi kan lelaki ah itu nabi-nabi dia memang baik kita anak lelaki kita belum tahu saya tak kalau boleh nak anak lelaki sebab anak lelaki lebih baik pada anak perempuan siapa kata kita belum tahu Orang anak perempuan jauh lebih baik pada anak lelaki dalam menjaga keluarga. Walaupun bukan kewajiban dia. Bukan wajib dia. Dia jaga suami, dia jaga mak dia, dia jaga mak mentua dia. Dia jauh lebih baik. Dan kadang, -kadang dia sakit lagi. Ya kita jumpa seorang perempuan dengan dia sakit. Dia boleh jaga mak dia sampai mak dia mati. Dia jaga pula mak mentua dia sampai mak mentua mati. Dan kadang, -kadang dia sakit tu. Bukankah dia lebih baik daripada orang lain? Tinggi bila kita cerita baik kita cerita tentang nikmat Allah yang Allah beri kat kita Kita tak boleh kata nikmat mana yang lebih baik Kita tak boleh kata Kalau macam kita sebut sekolah lah Tuan-tuan sekolah ni sekolah Mana sekolah lebih baik Kita sebenarnya hakikatnya kita tak tahu mana lebih baik Dari sudut beri manfaat pada kita Manfaat pada kita mana Kemudian kata Nokman lagi Di antar perangkat syaitan tadi ialah Kamu berbangga dengan hamba Allah Tadi nikmat Ini hamba Allah Perkecilkan mana-mana hamba Allah Walaupun kalangan ahli maksiat Wah, li neraka saya syurga Maka itu perangkat syaitan Perangkat syaitan nak jadikan kita melihat diri kita lebih baik pada orang lain Yang tadi kita bicara tentang nikmat Nikmat tu lebih baik, nikmat yang kita dapat Pertama yang kita sebut nikmat tak Kita sandarkan pada Allah Dia panggil Al-Batar, Bi'an Umillah Yang kedua kita rasa nikmat kita dapat ni Baik pada nikmat dia Belum tahu nikmat. Kita bagi contoh anak lelaki anak perempuan tadi. Yang ketiga ialah kita secara personal, personalinya, individualnya meras merasakan kita lebih baik pada dia. Saya rasa saya lebih disayangi oleh Allah berbanding orang ni. Saya rasa Allah lebih melihat saya ahli syurga berbanding orang ni. Allah cerita orang paling sombong namanya Yahudi dan Kristian. Waktu mereka berkata apa? Nahnu abnaullah wa ahibba'uh. Kamilah anak-anak Allah Dan kamilah kekasih Allah Cepat letak diri dia kekasih Allah Kita kadang-kadang solat sikit-sikit Kiam sikit-sikit Saya kekasih Allah Ustaz Dia kekasih syaitan Cepatnya kita dapat kekasih Allah Siapa letak kita sendiri Yang tu pula kekasih syaitan Siapa letak kita juga letak Tentang kita tak ada hak nak letak siapa kita Ya yeah, saya memang nak jadi kekasih Allah Saya nak jadi wali Allah Saya nak jadi hamba Allah Tapi saya tak berani declare saya siapa Sebab yang akan declare ni Allah bukan saya Mungkin ada orang kata saya baik Dia tu macam wali Dia bukan saya Saya tak tahu saya siapa Tuan-tuan kita tak tahu pun siapa kita di sisi Allah Walaupun kita dapat alamat Jangan gembira Umpama kata pepatah Guru di langit Air di tempayan Jangan dicurahkan Kerana belum tentu hujan Guru kat langit kita air tempat yang buang belaka dah nak hujang ni air baru. Akhirnya tak turun hujan. Atau turun tempat lain. Kita hari ni Masya Allah kuliah rajin. Kiam rajin. Puasa sunat Masya Allah habis dulu pada orang. Sebab saya dah puasa dua belah. Bukan nang lagi dua belah lah Ustaz. Mana ni seganda dia punya power. Orang lain baru 6 Saya dua Kita nampak kita bagus. Tentang betul lah. Dari sudut alamat tu ada Tapi belum tahu lagi di siapa. Allah Kita baca Quran Khatam pun belah-belah kali Memang alamat tu ada Tapi belum tahu Sebab tu jangan pun angkat kepala dia ada paham buat Allah Saya lebih baik pada kamu Kita tak boleh cakap Hadis-hadis banyak memberi amaran pada kita Sebab tu kita sebut sebelum ini Kita kalau kita baiklah Alhamdulillah saya ikut perintah Allah Kita nak jadikan orang lain juga baik macam kita Bukan kita nak hina orang tu Bukan kita nak jadi baik kalau hari ni saya tegur dia Saya suka awak baik macam saya Saya suka Bukan saya nak berbangga saya atas pada awak Saya nak kita sama-sama Jadi kalau saya makan benda lazat Saya nak orang juga makan benda lazat Kalau kita nama suami Kita makan sedap Sedap tak? Sedap, sedap Tapi kita tak akan rasa sempurna Kalau tak ajak isteri kita makan Kalau kita suami baik lah Saya nak ajak bini saya pula datang ni Ustaz dan kita juga tak rasa akan sempurna Kalau tak ajak anak-anak kita sekali dan kita juga tak akan rasa sempurna saya nak ajak kawan saya buat datang makan ini orang yang dia nak nikmat dia dapat tu sama orang yang dapat walaupun Allah beri kekai sebab tu pada dia tetapi dia nak benda tu dikongsi sebab tu kita jumpa orang baik-baik pemurah ni dia makan je benda sedap dia mesti kongsi dengan orang dia tak ada senyap jumpa orang saya makan sedap awak makan apa dia pasti dia beli ni dia bungkus semua ni saya makan lemang ni sedap saya beli banyak-banyak 100 batang bagi semua orang Seorang orang berkata bahasa yang sama saya sedap dan dapat rasa nikmat. Ini orang beriman. Dia nak nikmat dikongsi bukan berbangga. Kalau tuan-tuan jumpa orang yang nak nikmat dikongsi, ini memang orang baik. Kalau saya ke masjid, saya nak juga orang ke masjid, saya suka. Tu saya ajak orang tu. Kalau saya ke kuliah, saya nak juga orang ke kuliah, tu saya suka. Saya bukan kata kata, tengok saya ahli kuliah, tu bukan ahli kuliah, itu ahli lara. Dan kalau dia ahli lara, apa kita buat? Menuduhnya bukan cara, bukan kesan, bukan buah daripada kuliah Mengajaknya itu kesan kuliah Kalau kita ajak dia bersama, itulah kesan yang baik Tapi kalau kita dah belajar, lepas tu tuduh orang, itu kesan tak baik Perhatikan kembali niat kita belajar tu kan Kalau saya belajar Alhamdulillah saya dapat nikmat yang banyak daripada apa saya belajar Maka saya cepat cari orang paling saya sayang untuk dia bersama saya Panggil mak kita, panggil ayah kita, panggil abang kita, panggil adik. Duk share semua. Kenapa? Kita ingin berkongsi kebaikan. Ini orang tak sombong. Yang keempat kata Nu'man bin Bashir. Ittiba'ul hawa fi ghairi dhatillah. Mula mengikut hawa nafsu. Itulah perangkat syaitan. Apa maksud ikut hawa nafsu? Tak pedulikan hukum. Kita kalau kata korang awak ni ikut hawa nafsu. Baik, perkataan kita ikut hawa nafsu apa, apa maksud? Dia tak peduli hukum. Makan tak kira kedai kafe ke kedai islam asal sedap Ini orang ikut awal nafsu Tak perlu hukum. Bisnes asal kau untung Ini ikut awal nafsu dia tak perlu hukum Kalau nak bisnes, bisnes lah tak, Tanyalah hukum dulu sepatah Tanya hukum ni boleh tak boleh Nak melabur tanya dulu boleh tak boleh Jangan ikut nafsu Apapun tindakan kita Kalau kita bertanya hukum Kita tak ikut nafsu apa pun dia akan kita kita tak peduli hukum dan membelakangi hukum itu ikut nafsu. Seorang suami dia nak marah isteri dia. Baik nak marah isteri, dia, bukan dia tahu lah hukum. Dia tahu hukum. Maka dia bila marah dia tak ikut nafsu, dia ikut syariat. Isteri pun sama dia nak marah suami dia. Ikutlah hukum. Ikutlah hukum. Kalau dia dia, dia tak ikut hukum, dia ikut nafsu. Kita ayah nak marah anak-anak, ikutlah hukum. Ikut hukum. Apakah benar Islam bila ajar kita marah anak kita boleh belasah dia sampai patah retak. Sampai cedera parah. Itu Islam suruh. Itu orang nak suruh. kita boleh marah anak kita. Even kita boleh rotan tapi dia ada syarat atau doa habis. Dia para ulama kata boleh rotan tak mencederakan. Boleh rotan bukan kawasan yang bahaya. Boleh pukul tapi bukan di muka. Iza daraba ahadukum falyastani bil wajha. Bila seorang nak pukul, jauhilah wajah Maknanya kita walaupun kita ayah ni Super power ni Tak boleh lempang anak Kenapa nak lempang anak ni Karam lah Kemuliaan dia Kalau kita cikgu pun jangan lempang muka budak ni Itu kemuliaan Melainkan tak sengaja usap tangan saya macam cepat usap Marpuk naik Tapi kena kawal lah Kau boleh ikat tangan tu bila marah Biar jangan naik Misalnya Itu kita kita nak ikut hukum bila kita nak pukul anak dan syarat yang ketiga kata ulama bila nak pukul anak jangan atau kita dah tahu kalau kita dah tahu dia tak akan berubah maka tak boleh pukul kita pukul ni untuk ubah dia tapi kalau tuan tuan tahu dia tak boleh berubah walaupun kita pukul tak boleh pukul dia kenapa kita akan pukul dengan teruk nak anak kita ni kita acu otan tak semayang eh? teruk dia semayang okay. tapi ada anak dah rotang tetap tak nak semayang maka jangan dia rotan lagi sebab kita pasti akan rotan lebih kuat sampai memotorakkan dia Dan memotorakkan kita Tilihat Islam letak doa baik Rotan anak Tidak tempat bahaya Tidak mencederakan Dan kita katakan tidak pada mukanya Dan mengetahui bahawa dengan rotan tadi dia boleh berubah Kalau tak berubah tak payah Anak-anak kadang-kadang dia tak berubah dengan rotan Berubah dengan duit Abang Abalong puasa 6 eh Ambil sekatu ringgit Puasa dia Daripada kita kata Tak puasa aku rotan aku Keturunan aku semua puasa nak. Kau jangan Rosakkan keturunan aku Pak rotan Babar pukul Babar rotan Baik kalau dia takut dia pun puasa Okey Kita sebagai latihan Tapi kalau dia tak takut Rotan-rotan Kita guna cara dua Ni sehari puasa sekatu ringgit tak nak Oh untung ni harga ni Budak-budak Kita nak latih dia tentang kita ni bila nak ubah orang ada orang diingat ubah dengan secara kuasa dia lupa kita boleh ubah orang dengan pujuk kita boleh ubah orang dengan cara tunjuk contoh jalan untuk ubah orang ada seribu jalan kenapa kita cuba melihat ubah orang hanya dengan maki dan pukul kan kita manusia dia punya peringkat jahil kita bila nak ubah jangan anak kita nampak penampak penyepak ha, kau jangan tu tidak tangan naik kaki naik Tang ini ayah yang bankrupt dengan cara Jangan jadi ayah yang bengkrak dengan cara dalam mendidik anak-anak. Kita banyak cara. Kita ada doa. Kita ada contoh kawan-kawan baik. Tempat belajar baik. Kadang-kadang kita tak dapat didik antara di tempat baik-baik. InsyaAllah dia baik. Atau jaga kawan-kawan dia biar kawan yang baik. InsyaAllah dia baik. Kadang-kadang kita sendiri kena ubah jadi baik. Dia pun tengok contoh. Dia pun jadi baik. Sebab kadang-kadang dia tertanya ayah ni. Suruh kita baik. Dia tak baik. Dia marah kita merokok. Dia merokok. Di mana kita tengok TV, dia pun kaki TV juga. Di mana kita tengok telefon, dia pun dari malam sampai ke siang telefon. Kita tak ada contoh tauladan. Jadi kalau benar kita ingin menyampaikan kebaikan kepada orang, maka Allah tunjukkan kita banyak jalan. Sebab itu dalam kita nak ubah orang, penting sekali tuan-tuan niat kita nak ubah tu kenapa? Niat kita. Kalau baik niat kita insya-Allah terbuka jalan. Dan kita Dekatlah dengan orang-orang yang dekat dengan Allah Kerana mereka sentiasa diilhamkan dengan hikmah yang banyak Kini kita buat cara ni tak jadi Dia bagi cara ni Dia bagi seribu cara Maksudnya banyak lah Bukan saya maksud seribu cara seribu Banyak Yang mungkin kita tak terfikir bagaimana seorang boleh jadi baik Kita jangan nampak satu cara Cara yang agak ganas Jangan ubah orang Kasar Atau hamba-hamba Allah yang lain pun sama Kita nak ubah adik kita Nak ubah masyarakat Nabi SAW tunjuk cara macam-macam Cara nak ubah masyarakat Dia ya, kadang-kadang kekerasan Ya perang Kadang-kadang dengan cara ni Kadang-kadang dengan cara tu Kadang-kadang dengan zakat Dengan pemberian Maka ini semua mengubah manusia Manusia ni tuan-tuan penting Pertama kita Dorong dia ada keinginan untuk berubah Lepas tu mudah bagi kita Kalau tanya ustaz boleh ke Bagi duit-duit nak suruh jadi baik Boleh ke kita nak suruh anak kita ibadat, bagi duit. Tak ikhlas dia nanti. Tetapi ikhlas satu bicara yang, ber, yang berlainan. Yang penting kita nak letak diri pada satu tempat baik. Kerana bila dia buat je baik, ikhlas dia datang. Kita zaman-zaman kecil kan kena paksa puasa, paksa semaya Paksa pakai seluruh panjang. Tak ikhlas pun lepas itu. Tapi lama-lama kita tahu kenapa kita buat. kerana tak ada lagi orang yang perlu diupah untuk berpuasa. Kita dah tahu. Tapi waktu kita kanak-kanak dulu... Kadang-kadang kalau kita tak puasa mak kita tak bagi makan sedap-sedap ni. Kena kurung dalam bilik. Saya ingat bila kami adik-beradik kalau tak puasa mak saya ni ada satu bilik dia letak di punya kayu pendinding tu untuk kurung kita. Tapi bilik tu menghala ke meja makan. Jadi kita tengok Lengok kepala lho. tapi tak puasa. Akhirnya pak diri puasa nak makan benda tu. Nak duduk meja kabinet tu, ahli kabinet tu ini mesti berpuasa walau benci Lama kelamaan dia je satu ke kebiasaan kita Kebiasaan ha, Tak nak puasa tak boleh makan Makan sisa-sisa je Artinya tuan-tuan sekarang kala Memang kita katakan cara tu tak ikhlas Tapi dia boleh beri ikhlas Anak-anak kita dihantar belajar Tak ikhlas tapi dia datang ikhlas Kerana ikhlas ialah latihan dia dalam buat ibadat Adapun bagaimana kita umpang dia untuk buat ibadat Itu hal kita itu cara kita. Umpang dia bagaimana nak buat taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. tindakan kita jangan membelakangi agama. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir. Siapa dia bacakan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang merendahkan diri kena Allah, man tawadhu'a lillah rafa'ahu Allah. Yang tawaduk kena Allah, Allah angkat. Tetapi yang sombong maka Allah akan rendahkan dia. Siapa pun yang sombong, wada'ahu Allah Allah akan jatuhkan dia. Sebab tu kata Syamduk Hadi. Pilihlah akhirat. Walau kita nampak sikit. Zohir nampak mula singgit, sikit. Tapi sebenarnya dia akan bertambah banyak. Kita nampak dunia ni macam banyak. Tinggalkan dunia melalaikan. Saat ni projek juta-juta. Tapi dia melalaikan kita dari Allah tak? Melalaikan. Tinggalkan walau nampak banyak. Ni start projek cipu. Bolehlah semuanya, mohon boleh lah sekarang. Mo ah, Tapi cipu, ambil yang tu nanti dia jadi banyak. Sebab itu kata Luqmanul Hakim kepada anaknya. Wahai anakku. Jualah dunia kamu untuk dapat akhirat kamu. Nisai kamu akan dapat dua-dua keuntungan. Jangan kamu jual akhirat kamu untuk dapat dunia kamu. Nisai kamu rugi dua-duanya. Artinya tuan-tuan sekalian Kalau kita ambil akhirat. Walau sikit. Sebenarnya kita akan untung dua-dua. Akhirat dan dunia. Tapi kalau kita sanggup jual akhirat untuk dapat dunia, sebenarnya kita rugi dulu. Dunia pun kita tak dapat, akhirat sementelah lagi. Oleh sebab tu kita redha dengan sikit, tak apalah. Kalau dunia ni sikit. Kalau dunia ni tak banyak, kalau dunia ni menyebabkan kita tak popular sebab orang lain semua dapat dunia dia nak sombong. Dia nak glamour. Kita tak nak glamour, kita tak nak popular, kita tak nak sombong dengan orang. Maka last kali kita juga dapat apa yang yang kita kita inginkan dulu. Kita tak pernah ada orang cari akhirat maka dia rugi dengan kehidupan dunia atau akhirat. Tapi kita dah tengok banyak dalam pentas dunia yang mencari dunia saja akhir dunia yang dicari pun dia tak dapat. Walau dia pernah bergelar orang paling kaya di dunia akhir dia jatuh merudung. Dah tak dipandang. Dia sekelip mata. jadual orang paling kaya yang dikeluarkan oleh majalah Forbes. Yang orang kaya ni dia terus berubah-berubah dengan cepat Yang dulu pernah kita kenal Paling kaya terus tak ada dalam tu Bahkan di penjara 20 tahun, 30 tahun Yang dulu pernah kita dengar ni Bilion ni akhirnya jadi gelandangan Ada seorang perempuan Dia ni anak bilion ni Terkenal dulu satu ketika Jadi gelandangan Dia terpaksa berpakaian lelaki Takut orang ambil kesempatan Sebab dia perempuan Tiduk. Sehingga akhirnya satu wartawan Bongkar identiti dia nampak tengok dia ni dia, dia, tak duduk dekat orang jauh sebab dia perempuan dia berpakaian seperti lelaki nak jaga dia punya keperempuan rupanya seorang anak bilioner terkenal dulu ayah dia mati dan dia bankrupt bisnes jatuh teruk dia jadi gelandangan orang bagi satu dolar dua dolar Tentang itu cerita orang kaya akhir dia rugi semua akhirat tak dapat dunia tak dapat jadi kita dah belajar kita dah tengok sejarah orang cari akhirat dia tak pernah rugi apa pun dalam hidup dia dapat ketenangan dunia apatah lagi akhirat yang merupakan janji Allah untuk bahagian yang pasti sebab itu jangan kita memilih golongan yang nak dunia dan sombong pilih golongan yang nak akhirat dan tawadah Nescaya kita akan dapat semua dunia juga kita dapat siapa pun kita tengok hari ni orang yang tunduk kepada perintah Allah orang yang tawadah bukan reda dengan segala takdir Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah angkat dia Allah dekatkan dia Allah popularkan dia kerana memang popular ini ialah suatu nikmat Allah Taala pada hamba-Nya bila Allah menyebut tentang Nabi SAW alaihi wa rafa'na laka dhikra kami popularkan nama Muhammad kami angkat daripada segala makhluk-makhluk yang lain wa rafa'na laka dhikra kami angkat nama kamu Maksud kami angkat Kami jadikan nama kamu disebut di serata dunia Hari ini bila azan nama siapa disebut Nama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukankah itu satu kemuliaan yang tak ada orang dapat Satu dunia orang azan Nama Rasulullah yang diangkat Disebut Bukan nama paling ramai adalah nama Muhammad Tak pada anak, tak pada cucu, tak pada cici Muhammad Demikian Allah lakukan pada orang beriman Bila kita mengambil akhirat Tidak terpengaruh dunia Yang melalaikan kita merendah diri maka Allah Taala akan angkat juga nama kita nama kita gelema dengan betul bukan gelema cara palsu yang akhirnya dihina gelema dengan maksud dia akan didoakan kebaikan didoakan kemuliaan